Pernahkah murid-murid melihat suasana yang ditunjukkan tadi? Apakah nama pokok tersebut? Ya, murid-murid, itulah pokok meranti. Bagaimanakah biji benih itu boleh diterbangkan oleh angin? Selain daripada diterbangkan oleh angin, terdapat pelbagai cara pembiakan tumbuh-tumbuhan. Manisnya buah rambutan ini. Yalah, tengok di atas pokok sana. Monyet sedang mencari makanan.
Lihat nih, buah durian telah ditebuk oleh haiwan. Haiwan apakah yang telah makan durian ini? Tupai. Tupai juga makan buah-buahan. Apakah ciri-ciri biji tumbuhan yang disebarkan oleh haiwan? Bagaimana cara penyebaran biji benih pokok kelapa pula? Berikan contoh buah lain yang disebarkan oleh air. Penyebaran juga berlaku dengan cara letupan murid-murid. Inilah hasil pembelajaran kita hari ini. Baiklah, pelajaran kita sampai di sini sahaja. Cikgu berharap anda semua telah mengetahui pelbagai cara untuk penyebaran biji benih tumbuhan yang ada di sekeliling kita. Selamat maju jaya.